skrin 9 inci, bahagian luar yang cun, senang diguna dan mudah dilihat oleh semua. Hebat kan, Uncle? Oh, begitu. Kenapa Uncle tak beli kereta macam ayah saya je? Mitsubishi XPANDER terbaru, 9 inci audio dengan Apple Carplay dan Android Auto Ready. Reka bentuk tempat duduk kulit yang bergaya, penyalur udara bahagian belakang, segak, seksi, menawan hati. Drive your ambition, Mitsubishi Motors.